mijn ogen, een parasite. En ze schreeuwen, mama. We had a crazy, we will have a daily. And people say, why don't walk away? Yeah. Oh, she's but a psycho, a little bit psycho. And that's scary, mama. Woo! Mana mama, mama, kuat tak mana saya? Untuk kuat volume mana? I don't know. It's okay, it's okay. Telling me yeah. That I can change. Woo! See, okay, come on, louder. Okay. Oh, she's but a psycho, a little bit psycho, and that's cool. Mama. Oh, she's but a psycho, and it's right now, and that's cool. What is it? Daisy, and people say, why not walk away? Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho, and then she's screaming, mama. Ah, itulah dia cucu saya nyanyi lagu. Apa tajuk dia sayang? Psycho. Psycho, I think psycho. Sweet but psycho. Apa? Sweet but a psycho. Sweet? But it's not. Sweet by the Psycho? Sweet by the Psycho. Sweet by the Psycho. Siapa penyanyi dia? I'm girl. Yelah girl, siapa namanya? I don't know. Sweet by the Psycho? Sweet by the Psycho. Sweet by the Psycho. Mama. Someone said, the little potion. Kiss your name. Okay, saya bersama dengan cucu saya hari ini. Di dalam kereta, mama dia... Mama dia masuk ada urusan bank. Nah, jadi sementara menunggu beliau, jadi saya dekat sini. Aduh, ingat dengan Nina. Jadi saya dengan dia dalam kereta sementara menunggu mamanya settle ada urusan bank. Jadi inilah dia dah tak malu dah untuk menyanyi. Pergi karaoke pun bukan main lagi. Kan Sarah? Kan sayang? Baby, come. Tu tengok dekat belakang. Ada tak kat belakang? Mana dia budak busuk? Dia nyorok-nyorok, itu dia. Sebenarnya jam di tangan saya hampir menunjukkan 5 minit lagi pukul 1. Jadi sebentar lagi settle hari ini, ada urusan lain. Lepas tu kami akan akan makan kan sayang? Baby. Baby. Oh ya Allah, ya Allah, kuatnya suara dia. Inilah dia cucu saya nakal, umur 5 tahun, seorang yang cucu, perempuan. Cuba soft spoken sikit, lembut sikit. Hai. Assalamualaikum semua. Cakap. Ikut macam Nina. Hai, assalamualaikum semua. Apa khabar? Hai. Cakap. Apa khabar? Apa khabar? Nama saya Zara. Umur saya berapa tahun? Nina cakap bahasa Melayu, so dia cakap dia jawab bahasa Melayu lah. Umur awak berapa tahun? Umur saya 5 tahun. 5 tahun. Kalau Nina cakap dalam bahasa Malaysia, you jawab dalam bahasa Inggeris. Okay, umur awak berapa tahun? Cakap in English. You answer in English, cepat. Umur awak berapa tahun? Cuma cepatlah. Hey girl, umur awak berapa tahun girl? Tengok tu dia. Dia malas. Yo. Dia dah start malu lah tu. Sebab dia dah tahu dia di video kan. Apapun hari ni saya dapat video cucu saya menyanyi. Apa sayang tajuk dia tadi? Apa psycho? Tak kisahlah. Sweet by the psycho. Itulah dia. Walaupun beliau tak perasan beliau di video kan. Tapi saya dapat video kan. Nanti anda tunggu ya dekat Facebook. Okay, bye-bye. Bye.